Hai, kami buka puasa simple je hari ni. Saya masak lemak bersama dengan ikan goreng dan bawang pula, sambal. Daun ni nama dia pucuk manis. Bila kita makan tu ada rasa manis. Potong labu anggaran 1/4 biji dan masukkan daun pucuk manis. Masukkan santan setelah labu dan sayur masak. Untuk ikan goreng kita guna 2 bahan saja, serbuk kunyit dan Maggi cukup rasa. Dah garing kita angkat dan minyak yang sama kita goreng pula cili dan bawang putih untuk sambal. Tambah garam sikit dan tumbuk lumai. Akhir sekali berahkan limau, lemon ke mana-manalah boleh. Dah siap ikan goreng kita, makan bersama sayur lemak. Dah cuba Maggi cukup rasa? Tak kenal tak cinta.